Okay, jumpa lagi. Kali ni aku nak unboxing aku punya tools yang aku baru beli electric nail gun. Okay, so kita tengok apa ada kat dalam ni. Okay, yang ni model ni brand Bosen. Okay, model BSF 30 220 volt 1800 watt. Okay, ini aku beli dekat Lazada. Okay, dia bagi satu free gift. Yang ni dia ada free gift 500 pieces F20 ni dia punya nail dia punya paku dia. Okay, panjang dalam 20 lah. Okay, 20 cm. Okay, F20. So mula aku tak pernah ada benda ni kan, first time aku beli. So aku ingatkan paku dia besar lah, punya paku dia kecil-kecil je. So, untuk projek DIY yang kecil-kecil sesuai lah. Okay, ni paku tolak tepi. Ini aku beli extra satu F15. Okay, tolak tepi. Ni yang dia punya main project review lah. Okay, tali hijau, dia tahan juga berat ni. Okay, dalam ni dia bagi ada 2 Allen key. Aku pun tak sure lagi untuk apa. Situ ada manual. Okay, ini pun aku tak baca lagi detail apa dia bagi tahu. Alright guys, ni dia. Okay, macam mana nak masukkan dia punya bulat ni. So aku nak try dulu. Aku ingat aku nak ambil yang yang 15 lah. Okay, kita try M15 dulu, panjang 15 ni. Patah. Okay, tak ada hal. Okay, cara dia buka ni macam pistol guys. Okay, make sure kepala dia, boleh tahu kan kepala dia yang atas ni, bawah ni dia punya ujung ni. Sebab atas ni dia besar lagi. Nampak kan? Tak kat sini. Okay, dia ada dia punya slot ni. Aku rasa paling tinggi boleh sampai
aku rasa. Okay, boleh sampai paku yang panjang dia 30. Okay, dah masukkan. Tu kau tolak lagi ni, bagi dia catch balik. Okay, belakang ni dah secure. So dah ready. Kita plug. Oh, dia punya plug 2 pin ni. 2 pin yang bulat ni. Biasalah made in China kan. Tapi China punya bukan macam ni. China punya lain sikit, dia menyerong tu. Ni on ni lampu ni. Nampak lampu tu. Okay. Okay, on Alright. So untuk test ni aku ada beberapa sampel. Try dengan kayu ni. Ini kayu apa? Ini bukan solid ini macam melamin ke, kurang lah. Okay. Dah tembak buka switch on dulu. Itu 3 ya. Hati-hati guys. Okay. Nampak yang first tadi tak masuk habis, sikit je sebab aku pun tak tahu, maybe pegang tak betul. Yang 2, 3, 4 ni memang dia masuk habis lah. Okay, so kayu ni tak ada masalah. Okay, aku nak try dengan kayu solid pula. Okay, ni solid wood ni. Tengok berapa dalam dia boleh masuk solid wood ke ni? Aku pun tak sure, tapi kerah ni. Okay, on dulu. Dia tak masuk habis lah. So kalau kayu-kayu kerah ni, aku rasa memang dia tak boleh masuk habis, tak cukup kuat lah, right? Sebab dia punya watt pun nanti dalam 1800 je. Spek dia 1800 watt je. So aku rasa dia tak cukup jauh lah untuk kerja yang heavy duty. Kayu-kayu keras dia memang tak boleh masuk habis. Okay, nampak lagi kayu. Aku rasa kayu yang sama. Oh, tak apalah, kayu sama. Okay guys, okay, yang ni aku nak try kayu. Aku rasa kayu, kalau kayu pine lebih tak ada masalah. Okay, ni aku nak try kayu solid pula kayu solid.
Okay, ini kayu resak hidden sikit lah. Okay, kayu resak. 1, 2, 3 yang sama. Okay, off dulu. Okay, nampak dia memang tak masuk habis. Ada lagi dalam 5 mili tak boleh tembus habis. So kayu pine aku tak try lagi. Okay, aku nak buat dia punya belakang ni. Dia punya apa ni, board belakang ni nak lekatkan. Ni memang membantu lah. Okay guys, itu sajalah yang aku nak review kali ni. So kalau korang nak buat kerja heavy duty, aku tak prefer lah untuk beli nail gun ni. Korang kena cari wood yang lagi besar lah. Tapi kalau macam untuk soft wood kan, macam pine ke, kayu yang lembut-lembut tu, plywood kan, aku rasa itu okey lah. Okay, itu saja. Jangan lupa share, subscribe and like aku punya channel untuk future punya video. Alright, thanks.